Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum para penonton semua. Topik kita pada hari ini Masya Allah sangat-sangat menarik dan saya kira ini adalah topik seronok kita nak bersimbang sebab dia adalah sesuatu nak kita seronok ke sesuatu orang kita ni memang suka perkara-perkara yang apa mistikal tapi kita tidak mahu bersembang ataupun berbicara dalam konteks mistikal. Insya-Allah apa yang kita akan perbincangkan uh, pada hari ini daripada konteks nas daripada al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah uh, acuan assalamualaikum. Insya-Allah ada berpandukan al-Quran dan Sunnah. Dan topik kita pada hari ini masya-Allah namanya yang kita letakkan ialah Kejahatan sihir dan ini kita sebagai umat Islam tidak menafikan kewujudan sihir, gangguan jin dan syaitan. Malah Allah sendiri dah bagi tahu kat kita melalui surah Al-Falaq ayat 1 sehingga 5 dan kita pun tahu yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga disihir. Dan dengan itu saya tak nak lengahkan masa, saya nak gunakan insya-Allah apa kongsikan seluruh apa sesi kita ni untuk kita bersama dengan pakar InsyaAllah allah bersama dengan ustaz Muhammad Apandi Husin ketua Lajnah pengurusan SOP Darus dan yang paling penting sekali ialah untuk kita memastikan bahawa kita hidup untuk membina syurga di rumah, untuk kita membina rumah di syurga dan untuk kita sekeluarga masuk ke syurga. Itu yang kita mahukan. Amin ya rabbal alamin. Dan pastinya pada mereka semua kita nak wawarkan bersama dengan kami di Facebook. Kalau tak dapat nak tengok sampai habis, Ikutlah berkebut... tengah pergi office kan. Boleh tengok di Facebook kami, Facebook TV Al Hijrah untuk perbincangan yang sepenuhnya. Dan mereka juga kita nak wawarkan untuk bersama dengan kita di Telegram uh, agar apa kita dapat sama-sama lebih rapat uh, dalam apa uh, perbincangan anda boleh peka dengan apa topik esok uh, so geng-geng yang kat Telegram dah tahu dah hari ni topik apa sebenarnya malah anda sendiri boleh uh, memberikan komen dan juga apa request nak topik apa dan sebagainya insyaallah kita akan kongsikan dari masa ke masa maklumat uh, supaya anda ada interaksilah dengan kami insyaallah uh, khususnya para asatizah moga kita sentiasa dekat dengan Al-Quran dan Sunnah Okey uh, Berbalik dengan uh, topik kita pada hari ini Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam uh, Allah Yang Rakan penting aku. kami kat TV Hijrah Bawa kalau berbincang tu Mereka yang benar-benar pakar dan ahli uh, so Pembetulan so, uh, ya? Bukan pakar Kita pakar-pakar Pakar-pakar <laughs> InsyaAllah Tapi okay. kita naklah orang yang ada autoriti Ustaz InsyaAllah uh, Orang yang bercakap tu Dia memang bercakap bersanakan ilmu kan insya insya Allah. Ustaz Dan insyaAllah Ini kita nak uh, huraikan Topik kita supaya kita betul-betul dapat hadam tentang isu ni dan uh, saya minta izin saya untuk kita baca terjemahan um, surah kita pada hari ini, insya Allah. Baik uh, yang bermaksud, alhamdulillah. Insya Allah, rajim bismillahirrahmanirrahim. Katakanlah, wahai Muhammad, aku berlindung kepada Allah Tuhan yang menguasai subuh, fajar, daripada kejahatan makhluk yang Dia ciptakan dan daripada kejahatan malam apabila telah gelap gelita dan daripada kejahatan makhluk-makhluk penyihir yang menghembus-hembus pada simpulan-simpulan talinya dan daripada kejahatan orang yang dengki apabila dia melaksanakannya. Malah ada terjemahan yang kata yang seorang pendengki apabila dia dalam keadaan mendengki. Betul. Baik, um, Ustaz. Betul. Jadi tanpa melingahkan masa, topik kita pada hari ini, masya Allah, topik yang begitu... Um, yang yang kita tak dapat nafikan berlaku dalam kalangan masyarakat kita malah di luar negara dan bukannya dalam kalangan umat Islam sahaja kau orang yeah. kata orang Melayu kita ni duk percaya sebenarnya kalau kita analisa uh, orang ke Eropah pun ada juga isu-isu sebegini kena yeah. apa orang kata uh, voodoo dan sebagainya yeah. jadi ustaz kita tak tadabbur hari Insya insyaallah saya serah pada ustaz ayat kita dalam konteks perbicaraan kita pada pagi ini. silakan bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yang berbahagia penerbit Farah dan kepada para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Mudah-mudahan kita semua sentiasa dilindungi, dipelihara sebagaimana Allah Taala itu memelihara Nabi dia Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa yang Farah sebut tadi, Al-Quran Al-Falaq 1 sampai 5 ini menyebutkan dalil khusus bahawa di atas muka bumi ini ada banyak bentuk-bentuk kejahatan. Allah Taala tak turunkan ayat ini saja-saja nak, nak bagi tahu kita bahu benda tu memang ada. cuma nya saya nak nasihatkan kepada masyarakat uh, ini secara keseluruhan tasawur dia helikopter view dia janganlah uh, bila ada satu satu perkara kita kita nak kaitkan dengan gangguan. Okay, satu perkara gangguan gangguan tu memang ada tapi sekarang ini kita memang khususkan untuk topik ini sebab kadang kadang memang betul lah farah sebut tadi sebab orang suka dengan yang mistik tu. Mm -mm. sehingga dia menyebabkan dia jadi terkongkong dengan dalam lingkungan itu saja. Okey. Uh, sebab sebenarnya kalau penyakit ni secara ringkas sebelum kita masuk tadi berayat ni penyakit ni dia asalnya ada tiga punca dia. Satu fizikal. Jatuh luka dan sebagainya. Yang kedua dipanggil uh, bermula daripada gangguan emosi, dipanggil psychosomatic. Pakar psikologi tahu benda ni. Kemudian yang ketiga barulah gangguan. Gangguan ada tiga. Tiga jenis. Yang pertama gangguan yang kita jumpa secara tak sengaja. Kita masuk hutan jadi terganggu tempat dia. Kau tu tengah relax. Lepas makan tengah hari tiba-tiba ada orang kencing. Boleh kencing sebut kencing? Tak apa. Boleh. Buang air kecil. Buang air kecil. tengah <laughs> -tengah, kan. Jadi dia dia retaliate lah. Dia hmm. marahlah kita jadi dia, dia ganggu lah. Sebab hmm. kita ganggu tempat dia. Kemudian bentuk gangguan yang ke kedua kita silap kita mungkin orang dulu-dulu yang dia mungkin tak ada pendedahan agama, ilmu agama sangat. Jadi dia belajar suatu perkara, kemudian belajar tu ada unsur-unsur uh, bantuan daripada jin dan bila dia meninggal yang itu yang diturunkan yang orang sebut saka. Sepatutnya pusaka, saka kereta. Uh -huh. Dia disakakan benda tu. Okay. Tapi ada juga kes di mana yang dia claim dia saka, tapi sebenarnya dia gangguan biasa. Okey. Okey, yang ketiga barulah sihir. Sihir ini akan melibatkan beberapa pihak. Beberapa orang yang dengki, orang yang menyediakan perkhidmatan dan orang yang menjadi mangsa. Ayat yang kita bincang hari ini merupakan ayat yang asbar menuzul dia. Apa yang Farah sebut tadi betul. Turun ketikanya Rasulullah SAW sendiri diuji. Dan itulah ayat yang sampai kepada sekarang ini untuk kita gunakan untuk jadi warning kepada kita. Mm -mm. Bahawa sebenarnya di atas muka bumi ini ada beberapa bentuk kejahatan. Mm -mm. Ada kejahatan orang yang sihir dengan cara dia meniup, dengan cara dia menjampi mentera. Mm -mm. Kemudian ada kejahatan daripada malam. Sebab malam ni gelap. Betul. Kita boleh masuk lubang, mm -hmm. aksiden, sebagainya. Dan orang nak ganggu kita tu pun, misalnya kata nak mencuri, merompak pun dia waktu malam. Tak Jarang nak, tak apa dia, pun nampak lah. Tak apa uh -huh. nampak, dia kelam-kelam gitu kan. Mm. Jadi kalau orang tak tak mencuri waktu siang, tengah-tengah orang kata uh, tengah tengah hari lit-lit tu. Haah, kurang. Ah <laughs> uh, gitu. Jadi itulah uh, nak, nak, Allah Taala nak bagi kita kalau kita ada masalah kita kembali kepada Allah. Mm -mm. Tuhan yang menciptakan yang mengatur seluruh alam ni mm -mm. bukan setakat kita saja mm -mm. seluruh alam dia ada banyak alam mm. wallahu alam harapnya dengan uh, sedikit itu mungkin dapat suatu lah cuma sikit penambahanlah kut. Mhm. Uh -huh. uh, apa nama tu? Uh, benda ni bermula daripada dengki. Uh -huh. iri hati dan kesalahan yang pertama, dosa yang pertama sekali uh -huh. sama ada di langit ada bumi adalah yang berkaitan dengan hasad dengki. Uh -huh. Hasad dengki di mana iblis dengki dengan uh, Nabi Adam alaihi uh salam. -huh. Kan? Jadi dia tak tak, tak puas hati dengan Nabi uh -huh. Adam sehingga dia buat sesuatu uh -huh. sehingga Nabi Adam di uh, apa nama tu? diturunkan uh, ke diturunkan bumi. ke bumi ini. Okay. Hmm. Kemudian kesalahan yang pertama di atas muka bumi ini pun dilakukan oleh uh, Kabil dan Kabil dengan Habil. Habil. Semua orang hmm. tahu benda tu Dengki dia juga. Dengki juga punca dia. Maknanya hmm. dengki ini adalah dosa yang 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 paling ahwal. Hmm. Hmm. Dan sampai sekarang ada. Hmm. Kita minta lindunglah dengan apa yang berlaku tersebut. Baik. Itulah buat sementara waktu. Masya Allah, hmm. memang uh, sampaikan orang yang beriman pun boleh mengainkan orang. Bayangkan, ini kan pula mereka yang mengambil langkah-langkah untuk Uh, menggunakan khidmat ahli sihir. Yeah. Okey ustaz, uh, satu lagi yang kita nak tahu uh, ialah tentang tanda-tanda orang di sihir mm -hmm. um, um, Ustaz kata tadi dari segi bentuk fizikal, dari segi bentuk mental kan. Mm -hmm. Jadi ada pelbagai uh, rupa dan bentuk. Adakah kudis tu tanda orang tu di, di sihir ataupun <laughs> uh, penyakit kulit dan sebagainya? Benda tu fizikal kan? Ya, yeah, ya. Yeah. Baik, uh, Dia begini Uh, apabila seseorang tu uh, nak diganggu mm. tanda yang paling awal sekali dia diganggu dalam keadaan tidur susah okay. nak tidur mm. kenapa tidur tau mm -mm. sebab seseorang ni tidur telah waktu dia rehat mm -mm. kalau dia tak nak rehat tak tidur jadi bangun pagi besok pening kepala jadi dia akan jadi bad mood mm -mm. jadi dia akan uh, sleep deprived betul symptoms itu uh -huh. orang kampung cakap tu <laughs> itu yeah, dia akan condition. dia akan tak boleh nak fokus yeah. kerja dia jadi dia akan jadi cepat marah dan macam-macam betul jadi yang pertama sekali dia akan ganggu waktu tidur tidur tu mungkin dengan mimpi buruk dan sebagainya dia mm. mudah terjaga dan sebagainya hmm -mm. nanti saya akan pergi kepada soalan Farah tu okey kemudian yang kedua bentuk gangguannya yang biasa diganggu adalah selera makan dia tak ada selera nak makan hmm -mm. sama ada lelaki atau perempuan lebih teruk lagi kalau perempuan dia tak ada selera nak masak. Oh <laughs> jadi, yang tu. Keluarga dia pun akan jadi susah juga. Anak isti, anak, anak suami dia lah. Saya tak tinggal <laughs> sebab sekarang ni memang ramai macam tu Ustaz. Ya. Tapi dia call Grab jelah. <laughs> oh, kena Nasib ada Grab lah. Kan? Ha, tapi ini betul-betul dia jadi tak nak masak langsung. Ya. Itu adalah tanda-tanda sihir juga. Bukan. Maksud saya uh, bila dia berkaitan dengan makanan. Okey. Dia tak ada selera makan. Jadi dia akan jadi kurus lah. dia akan okay. dia lain dan benda yang Farah sebut tadi itu... misalnya kata dia sehingga ada menana, ada kudis dan sebagainya, mm -hmm. SOP kita kami dia ada Syifa mm -hmm. bila pesakit datang dia kata tak saya kudis saya kena sihir. Kan mm -hmm. tu lagi. Mm. Dah tanya dia, dah pergi klinik belum? SOP kita kata dia mesti dapatkan rawatan secara alopati dahulu. Itu sebut dalam SOP kita. Dia kata belum pergi, lepas ini, kena pergi. Sebab kita rawatan Islam adalah complimentary saja. Mm. Pelengkap saja. Sebab rawatan moden mm. adalah rawatan Islam juga. Betul. Tak boleh nak di mm. asingkan. Mm, mm. Sebab yang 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 mempeloporinya adalah Ibnu Sina. Ibnu Sina, mm. masya-Allah, wa mm -mm. oh, ista. Mm -mm. Dan masih lagi digunakan teknik-teknik dia rawatan dia sehingga ke sekarang ni. Jadi tapi tak mustahil, tak pelik bila seseorang tu dia kena gangguan, mm -hmm. kenapa racun dimasukkan racun dalam badan dia. Mm -hmm. Mungkin melalui makanan, mm -hmm. mungkin melalui dia panggil contohnya santau angin mm -hmm. jadi menyebabkan sebab santau tu dia bawa benda-benda yang yang berbahaya, yang kotor. Contohnya dia ambil gelas kaca tu ditumbuk, lepas dia, dia ambil miang buluh tu di diproseslah. Dia bagi allergic lah apa kata lain? Alergi macam-macam ada. Okay. Jadi dia akan jadi bisalah masuk dalam badan, susut dia akan keluar jadi kudis. Tapi hmm. jangan kata bila kudis je si. Hmm. <laughs> Faham? tapi tak dan maknanya bila gangguan ni pun boleh menyebabkan fizikal pun uh, terkesan. Hmm. itu uh, soalan jawapan tu. Okey, yang paling penting ialah kita mesti mendapatkan uh, rawatan pakar. Betul. Uh, sebab rawatan ilmu ni semua dekat dunia ni adalah ilmu Allah. Betul. Tak dapat dinafikan. Sangat-sangat okay. sangat betul. Jelas. Um lagi apa lagi tanda-tanda selain daripada tu, Ustaz? Macam, okay. Contohnya Ustaz kata tak tidur malam. <coughs> Kalau orang kata orang yang melalui depresi anxiety pun tak boleh tidur malam juga. iya yeah. uh, kan, macam contohnya penyakit kulit macam Ustaz kata tadi, uh -huh. uh, tu mungkin eczema ataupun uh, apa infect uh, uh, apa apa infeksi Betul. kan kulit. Yeah. So jadi kena pergi ke doktor. Betul. So bagaimana ustaz nak pastikan orang tu okay. dan mungkin dia pun degil tak nak pergi dekat pakar psikiatris. <laughs> saya tak saya tak gila tapi saya Kita percaya dengan ha. dengan, dengan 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 tok bomoh ya. Tak <laughs> ha, tak adalah tok bomoh kita pergi kat ustaz lah. Okey okey okey. Baik macam ni. <coughs> Terima kasih Farah. Soalan ni sangat bagus. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ramainya orang bila nak nak masalah kan uh -huh. di Google dia tanya Uncle Google <laughs> apa tentang gangguan kan yeah. insyaallah satu sampai 40 lebih hmm. ini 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 kan kadang kadang-kadang dia bukannya gangguan dia bipolar, kadang-kadang dia anxiety, kadang-kadang dia fobia, yeah. dia masalah depresi. Yeah. Apa, depresi, depresi. dia yeah. ada bergaduh dengan suami, isteri, dengan bos dia. Okay. Jadi sebenarnya bukan gangguan. Baik. So apa cara nak buat? Uh -huh. Macam tak kenal dia tukang gangguan tidak? Uh. Selesaikan satu-satu. Okey. Pergilah jumpa dengan pakar perubatan yang alopati dulu, modern, uh -huh. check. Uh -huh. Oh dia kata, okey. Kan banyak kita jumpa, dia kata saya dah check dah ni, dah buat CT scan. Dia buat X-ray. Uh -huh. Tak ada masalah. So jumpa dengan pakar sekretari pula. Uh -huh. Pakar sekretari yang betul-betul sekretari yang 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 uh, yang yang dia tahu. Ya okay, betul. Dia boleh tahu. Mm -mm. So dia kata, "Oh ini dalam ilmu saya." Mm -mm. Ini bukan masalah sekretari. Betul. Baru kita pergi ke yang ketiga. Faham. Okay. Rawatan Islam. Dan bila jumpa dengan perawat, kata, "Okey, apa cerita?" <coughs> dia sakit kepala. <coughs> dia sangkata dia uh, sakit badan. Mm -hmm. Tak ada selera makan. Mm -hmm. So perawat mm -hmm. dia akan rukiah. Mm -hmm. membacakan dia bukan scan mm -hmm. kan kita ada juga yang datang ke ke Darus Syifa mm. kata ustaz tolong scan saya kita tak ada scanner scanner mahal RM1000 baik ustaz apa yang <laughs> nak buat so kita kata kita rukiah okey kita masukkan ayat dalam badan dia kita baca dan <coughs> <minta> maaf, <coughs> bila kita baca Al-Quran mm -hmm. kalau dalam badan dia ada gangguan mhm mm dia selalunya akan ada reaksi ke okay, reaksi macam mana ustaz? Biasanya dia akan geletar. Uh. Dia akan muntah. Okay. Kalau teruk sekali dia akan tepis tangan. Okey. Ayat... Apul... Uh -huh. Kalau teruk lagi dia bagi penumbuk boleh. Allah, kau ustaz pernah kena kau ustaz? Tak pernah kawan-kawan adalah. Uh, ya Allah Tapi apa, ustaz? kalau kena uh, uh, maki uh, maki hamun tu dah lah. Maki hamun tu lah. kira dah beguni lah. Aduh ustaz. <laughs> Okey ustaz. Macam, dalam ayat rukiah tu saya macam kita umat Islam. Kita kita dah tahu dah uh, yeah. asas ayat rukiah Al-Fatihah a uh, Kegitul, air kursi, air kursi, so kita pun dok baca lagu tu Betul. kan, mungkin pesakit pun dok baca, tapi kenapa bila dia baca tu <tuh> dia tak pula menggelupur, dia yeah. tak pula menepis, oh MasyaAllah bagus soalan awak ni so, uh, <tuh> kenapa jadi gitu? kenapa orang uh -huh. sebab memang ada kes yang misalnya kata seorang tu dia kena rasuk, kena gangguan jumpa dengan imam, imam hmm. ni kan calon calang Hafiz, hmm. balik Syumbara, Mesir hmm. begitu, tak, tak selesai Oh, Okey, jumpa dengan perawat. Kita baca yang sama. Tadi uh -huh. dia, apabila dia disik, Ustaz, anda baca ayat itu juga, aku kena beritahu Eddie. Uh -huh. Sebenarnya, dia baca ayat itu betul, tapi uh -huh. mungkin niat dia. Sebab, contoh nak cerita dengan Farah. Uh -huh. Apabila seseorang melakukan sesuatu, persediaan, misalnya kata dia nak buat sesuatu, contoh dia masuk gym lah. Hmm. Uh -huh. Dia masuk gym untuk apa? Sebab dia kata saya nak nak sihat. Hmm. -mm. Dia masuk gym kenapa? Sebab saya nak bina badan saya yang bagi cantik. Mm -mm. Nak masuk gym ni kenapa? Saya nak sebenarnya nak buat pertandingan. Mm -mm. Bila dia masuk tu kita nampak macam masuk dia sama. Mm -mm. Tetapi tujuan dia berbeza. Faham? Okey. Bukan sebab ayat tu salah. Mm -mm. Tetapi cara penggunaannya sebab kita bila kita belajar mm -mm. perubatan Islam yang secara, secara sistematik, mm -hmm. kita tahu macam mana nak guna dia mm -hmm. dan uh, gangguan tahu. Uh, contoh senam ginilah. Mm -mm. Perompak, penyamun mm -mm. Uh, Dia tak takut dengan orang-orang Walaupun badan dia sadar Tapi mm -mm. kalau polis Dia kenal mm -mm. Dia kenal dia, Ini polis ni mm -mm. Sebab dia tahu Dia ada belajar macam mana nak gari mm -mm. Macam mana nak tangkap Dan dia ada autoriti, Dia boleh masuk Lokap dan sebagainya mm -mm. Itu cara mudah faham lah okay. So gangguan tu dia tahu Yang ini Dia tahu <laughs> Minta maaf sebab ketawa gelap sikit Besar sikit ketawa Minta maaf <coughs> apa nama ni dia ni uh, tahu ke tak tahu sebab dia dia makhluk halus kan so dia ada dia punya informer dia oh <laughs> yang itulah kita tahu wallahu alam okey ha gitulah harap-harap dapat menjawab lah kut okey konsep <laughs> tu dah dah faham okey insyaallah ha, gitulah wallahu alam uh, tapi itulah um, ada banyak lagi soalan yang saya nak ajukan. Boleh insyaAllah. Um, ini satu lagi saya lontarkan sebelum kita beristirahat. Yeah. Ya. Iaitu uh, satu lagi kes. Uh, di mana um um apa uh, seorang individu ni dia pernah menceritakan bahawa dia mengatakan dia dalam diri dia, dia rasa tidak ada apa-apa gangguan. Okay. Dia sebagai individu rasa tidak ada gangguan. Okay. Tapi si ibu hmm. meng uh, mengatakan bahawa dia ada gangguan. Hmm. So bawalah dia pergi untuk untuk diperiksa rawatan. Uh, dapat rawatan hmm. kan. Jadi ustaz uh, ada possibility tak seseorang tu dia tak rasa dia ada gangguan hmm. tapi bila uh, apa dilihat di analisa dia sebenarnya ada disihir Mungkin ada kes yang gitu sebab dia tak nampak diri dia orang yang lain nampak nampak muka kenapa ada perubahan fizikal ataupun emosi dia mm -hmm. nampak wajah dia nampak kelam sikit ataupun mm. dia panggil dia lain sikit mm -hmm. ibu tambah ibu dia ada mm -hmm. six sen dia mm -hmm. tahu anak mm -hmm. dia tak apalah ertilah lah mm -hmm. ha, dan tak mustahil kalau benda tu ada kalau tidak pun kalau jumpa dengan Kalau tak ada masalah pun kita kata minta doa doa untuk apa doa mm -hmm. bagi dia kuat iman mm -hmm. bagi terang hati mm -hmm bagi senang Ibadat Kan bagus benda tu. Mm -mm. Ha, doa begitu. Okey. Gitulah. Alright, satu lagi soalan. Saya ya. ada seorang sahabat yang ayah dia juga buat rukiah. Okey. Uh, dan ini kawan baik saya dekat universiti. Okey. Uh, dan bila um, dia ni uh, dia, dia, dia didapati kena sihir, ayah dia tak suruh pergi kat uh, ayah dia rawat, tapi hmm. ayah dia suruh dia rawat diri dia sendiri. Hmm. So adakah um, um kita ni pun sebenarnya boleh merawat diri kita sendiri dengan kalau kita ni ada knowledge? Okey. Hmm, ada ilmu kaedah uh, perbuatan dalam Islam yang Nabi ajar yang Nabi tunjukkan mm -hmm. ada berbagai jenis okey dia bermula yang paling minima dia boleh baca mm -hmm. dia rawat diri dia sendiri kalau tak boleh Nabi juga pernah mm -hmm. uh, rawat Nabi juga pernah suruh Nabi tak rawat bila datang pesakit, Kita jumpa dengan kawan ni jumpa dengan pakar ni fasalu zikri, in kuntum la ta'lamun senang beginilah Farah mm -hmm. contoh mudah saya demam contohnya misalnya tak sedap badan saya akan cari paracetamol mm -mm. tak selesai juga so apa saya perlu buat saya jumpalah klinik yeah. tak jumpa juga tak selesai juga masalah saya saya mm. jumpa pakar mm -mm. so dapat referral daripada pakar itu jumpa dengan uh, <laughs> untuk jumpa pakar lagi mm -mm. begitulah Uh, okay. perumpamaan dia. Baik. Right. Ustaz, um, sangat menarik pencerahan yang baik. Dan um, satu lagi soalan. Okey, ini betul-betul kita nak istirahat. Ialah kita nak lontarkan, ialah bila kita um apa ni tida, uh, apa si sebab sihir ni tak dapat dikenal pasti dengan mudah uh, dan um uh, mungkin uh, orang ni uh, apa dia mengetahui bahawa mereka sudah terkena sihir uh -huh. uh, ataupun dia ditimpa sakit uh -huh. so jadi bila dia pergi ke rawat pusat rawatan apa SOP yang dia kena tahu yang pusat rawatan akan gunakan sebab tadi ustaz kata macam ustaz ada uh -huh. SOP uh -huh. ustaz uh, apa menggunakan kaedah tertentu uh -huh. so jadi kita nak tahu sebab saya ada seorang kawan uh -huh. saya nak ceritakan uh -huh. yang dia uh, ingatkan dia kena sihir mm -hmm. dan dia pergi ke pusat rawatan mm -hmm. uh, Islamlah mm -hmm. dan dia diminta melakukan perkara-perkara yang aneh mm. uh, antara yang diminta ialah di dilucutkan pakaian oh, secara Allah. total so dia susahnya dia dekat dia siapa yang buat ni dia mm. kata apa uh, yang merawat tu siapa dia kata lelaki tu saya kata dia dia macam pelik ni kan dan dia claim perawat Islam perawat Islam jadi kita nak kongsikan juga kepada hmm. para penonton apa hmm. SOP Darul Syifa. Okay. Apa yang do's, apa yang don't's, apa yeah. yang ikut syar'i i? dan kalau apa soalan tu laluii bukan mengikut syar'i yang mungkin ustaz ni yeah. pernah berdepan. Ha yeah. uh, ustaz ni iyalah hmm. kita ni macam-macam orang kan yang scammer lah ataupun uh, apa orang kata di satu pokok tu ada buah yang tak baik. Betul. Uh, jadi kita nak kongsikan kembali ni kita nanti insya-Allah. Baik, ah, nak kenal pasti sihir, Saya lontarkan satu soalan tadi sebelum istirahat ialah apa kita nak pastikan bahawanya in uh, bila kita mendapatkan uh, rawatan Islam itu adalah pusat yang sahih uh, menggunakan kaedah dan SOP yang betul mm -hmm. dan bukannya scammer ataupun um, uh, sexual predator. Hmm. Uh, mungkin ada sexual predator yeah. uh, Pengganggu-pengganggu seksual yeah. Jadi uh, yang saya kongsikan tadi Ialah kawan saya sendiri Betul. Yang dia pergi mendapat rawatan uh, Di pusat uh, rawatan Islam Yang dia minta lucutkan pakaian secara total Di sebuah bilik yang gelap mm -hmm. uh, Di pusat rawatan tersebut Jadi um, Apa komen Ustaz? untuk ceritakan dengan lebih lanjut SOP yang sebenar. Ya Allah, saya simpatilah kalau ada pesakit yang begini, saya bayangkan anak-anak saya, hmm. kadang adik-beradik kita yang perempuan buat begitu. Jadi tolonglah masyarakat semua kena faham, kena tahu, kena cakna, hmm. kena ambil tahu sikit apa prosedur, mana yang boleh, mana yang tak kena dengan syarak. Hmm. Uh, dan kita di Darishifat memang kita ada SOP dan kita ada lajenah disiplin. Hmm. Dan memantau. Tapi ialah nama pun manusia scammer tu kan ada benda mana yang masuk ke dalam uh, sebab ada kes kita di, di Darus Syifa sendiri pun ada kes yang mengambil kesempatan mm -hmm. yang berkaitan dengan uh, sexual harassment ada mm -hmm. jadi di Darus Syifa ni tuan-tuan sebenarnya uh, saya selalu pesan malam tadi pun kita ada kelas dekat Bangi saya pesan Darus Syifa ni Ustaz Arundin kita mm -hmm. kena jaga nama baik dia mm -hmm. kita kena ikut sebijik macam dia mm -hmm sebab kalau buat lain macam dia maknanya kita dah melawan guru hmm. sebabnya kita bantu dengan SOP dan sebagainya. Hmm. Antara yang yang utama sekali bila dapatkan rawatan nak tahu hmm. kita dia tu syar'i atau tidak. Hmm. Dia tak boleh one to one. Hmm. Dia mesti ada teman, dia mesti ada mahram yang ikut. Kalau tak ada mahram dia seorang-seorang maknanya ada pembantu perawat yang meneman Dia tak boleh dua orang, dia kena tiga orang. Hmm. Tempat rawatan bukan terang, dia ada. Dalam SOP kita ada benda tu. Dan macam tadi, tempat nak sentuh, hmm. tak boleh tempat yang sulit, tempat yang sensitif. Hmm. Kepala dia benarkan. Itu pun selepas dia minta izin. Boleh ke saya nak berikan kepala? Hmm. So, kepala lah sepatutnya? Kepala lah sepatutnya. Oh. Dan bacaan pun kena bacaan kuat. Hmm. Ada kes yang macam kata... Uh, yang dia uh, kata perlu mandi mandi dengan daun bidara, misalnya mm. kata dan sebagainya kan. Mm. Tapi yang mandikan tu pesakit itu sendiri, mm. bukan perawat tu yang mandikan. Uh, kalau uh, salah lagi, misalnya kata dia buat rawatan dekat, minta maaf dekat hotel, uh, buat uh, pergi ke rumah dia dan mm. keadaan orang di rumah tak ada. Mm -hmm. Benar-benar ini hati kita ni dia hati kita ni bersih. Hmm. -mm. Kita boleh buat istikharah dulu sebelum kita kita orang yang sakit ni kita faham dia seorang yang desperate. Hmm. Janji nak sembuh. Hmm. Mm Kadang-kadang dia lupa benda-benda yang tak sesuai dengan adat, tak sesuai dengan syariat. Hmm. -mm. Tak betul. Hmm. -mm. Kita melakukan benda lain. Hmm. -mm. Kita menggalakkan benda ni berlaku kepada mm -mm. masyarakat. Jadi kena cakna dengan benda ni dan kita kena percaya dengan hati kita, insting kita. Ini betul tak betul? Kadang-kadang mm -mm. yang datang ke darah syifa ni hmm. -mm pesakit sendiri pernah tegur perawat-perawat kita. Mm. Dia kata saya pernah jumpa dengan ustaz Arondi semasa ni tak pernah lawat gini. Mm. Ini Ni ni bukan ni, ni bukan dari syifa ni. Mm. Dan apa yang Farah sebut tadi, mm. skamer ada banyak. Mm. Kita pun tak tahulah kenapa ada banyak kes yang mm. orang dia claim. Claim ni apa? Dia yeah. me, dia mengaku. Mm -mm dia klaim, dia mengaku kata dia ahli dari syifa. Mm -mm, tapi dia hakikatnya tidak. Dia tidak. Hmm. Kemudian dia ada memang ada setengah pusat tu dia memang pasang signboard. buat hmm. Dari syifa. Ada yang kita minta dia turunkan. Oh, dia ada. tipu. Ya betul. Ya Allah beraninya ustaz depan ni. Nak buat macam mana? Hmm. Uh, tapi kalau nak tahu orang dari syifa yang satu yang pertama sebab uh, dia ada dia punya kad dekat perawat dia. Okay. Kemudian ada satu yang ada satu yang dipanggil apa yang menjadi identiti hmm. dari syifat. Dan syifat ini tak kenakan duit. Okay. Rawatan dia percuma. Okay. Nak sumbang, dipersilakan ada tabung. Hmm. Tapi kalau perawat tu dia minta duit dia cas ini sekian-sekian, sekian nak pergi ini sekian, sah itu bukan dari syifat. Hmm. Kalau dia dari syifat juga, maknanya dia nak melakukan satu kesalahan, tu hmm. La report saya. Lah, hmm. Okay. Ha, tu report. Baik. Sebab so, kita boleh ambil tindakan dan kita ada yang terminate kami juga ada beberapa yang kes sampai kes polis kita akan terminate dia. Hmm. Scammerlah tu. Okey, ustaz, hmm. macam mana kita nak tahu? Katalah kita ada yang sakit dan betul-betul memerlukan rawatan Islam. Dia boleh pergi tengok kat website Shifa ke untuk ada. untuk dapatkan listing pusat-pusat yang bertauliah? Ada? Okey. Ha ada kita ada 90 lebih cawangan. Okey. Di setiap negeri ada, di Sabah, Sarawak hmm. pun ada. Hmm. Jumpalah tanya dia betul-betul Sidik betul-betul. Kita tak ada masalah. Uh, maknanya kita cek saya nak nak cek betul ni ni betul kena dari sifat ni mengaku. Kemudian hmm. kalau dah betul dari sifat pun cara rawatan tu kita kena faham juga. Hmm. Eh, ini bukan dari sifat ni. Uh, mungkin kesilapan manusia. Hmm. Dia buat sebab dia pun manusia. Hmm. Tengok ni nampak dicin sikit kan. Hmm -mm. uh, ah nauzubillah hmm. dia pun kena bisikan syaitan ya <laughs> dia yang diganggu Betul. jin dia yang diganggu syaitan <laughs> ustaz ni ada satu komen daripada puan a uh, uh, Daliana Adia berhati-hati yeah. dengan imposter dari Darul Syifa ni scammerlah yang yeah. berpura-pura hmm. uh, kalau nak rawatan pergi ke Darul Syifa yang terdapat dalam website Darul Syifa sahaja uh, saya pergi ke satu tempat memang Signboard dia Darul Syifa original hmm. tapi sekali buat rawatan perawat siap sembelih saya konon sembelih jin tu Allah bila saya pergi ke Darul Syifa yang di website, rupanya tu bukan cawangan Darul Syifa pun. Tempat tu di Tembobon Sabah. Okey, terima kasih di atas maklumat mereka yang berada di Tembobon Sabah. Kena peka dan cakna lah dengan apa keadaan ni. Dan ada juga satu soalan ni yang saya rasa tertarik nak baca ustaz. Yeah. Ini soalan daripada Tuan Rustin sama dan matlamat tidak menghalalkan cara Betul. atas apa alasan sekalipun. Ya. Adakah kita dibolehkan bersahabat dengan makhluk jin? Tak boleh. Al-ghayah la tubarriru al-wasilah. Matlamat tak boleh menghalalkan cara. Contohnya kita nak sembuh, kita pergi jumpa dengan uh, apa nama tu? Uh, uh, pengamal agama lain perawat contohnya dan tetapi jangan silap faham macam doktor dekat dekat hospital tu dia doktor India, doktor apa nama Cina, doktor Singh, doktor Melayu lain sebab dia dia menggunakan kajian ilmu sains, kajian dia, kepakaran dia untuk nak buat tak ada masalah tapi yang tak boleh ni maknanya kita minta dengan ritual dia. ah faham? Ah dia guna ting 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 tepi tu dia banyak maknanya kita sudah berskongkol menyetujui oh. perbuatan syirik dia tu kepada okay. tuhan maknanya itu ah, salah memang okay. ada kes yang begitu gitu mm hmm Allah Taala nak uji dia mm -hmm. jumpa dekat perawat Islam bukan dari syifat saja kita mm -hmm. ada Darussalam, ar mm -hmm. ada macam-macam jadi tak sembuh guna Quran mm -hmm. tak sembuh mm hmm Allah Taala nak uji dia tapi dia jumpa dengan yang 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 yang, yang gini ni yang yang, uh... yang tak betul yang ni tak yang betul tak ikut syariat Islam ha, sembuh tu. sembuh Sebenarnya itu dah termasuk istidraj. Hmm. Allah Ta'ala nak uji dia. Padahal kita pelik tau. Al-Quran ini dia mu'jizat. Hmm -mm. Datang daripada Allah. Tapi kenapa? Dalam kes ini. Uh, uh, kenapa kita uh, rawat dia tak, tak, tak sembuh, sembuh ataupun lambat sembuh? Hmm. Allah Ta'ala nak uji. Ada benda lain. Allah Ta'ala okay. nak bagi dia. So apa jadi kat dia akhirnya Ustaz? Ada orang yang berterusan begitu. Maknanya dia kekal sakit. Ya Allah. Ada satu peristiwa di zaman Rasulullah SAW. Hmm seorang muslimah jumpa dengan Rasulullah hmm. ya Rasulullah saya sakit kena ganggu. Mm hmm. Nabi offer dia. Kamu nak aku doa sembuh ataupun kamu sabar kamu dapat syurga. Hmm. Tapi Rasulullah saya sabar. Hmm. Datang kali kedua sama juga. Mm -hmm. Kamu nak uh, sabar ataupun nak sembuh? Sabar ya Rasulullah. Mm hmm. Sampai kali ketiga sehingga Nabi kata kalau kamu nak sembuh dia ni tolong ya Rasulullah saya nak syurga. Mm hmm. Tetapi tolong doakan supaya ketika saya dirasuk, hmm. ketika saya mendapat gangguan, aurat saya, saya terjaga. Hmm. Itu bahagian dia. Hmm. Maknanya, Allah Ta'ala nak memasukkan dia ke dalam syurga hmm. dengan asbab dia ditimpa musibah. Sebab bila ditimpa musibah, dia sabar hmm. dan dia dapat ganjaran pahala. Hmm. Matlamat kita bukan sembuh. Matlamat hmm. kita adalah Allah Ta'ala redha. Hmm. Apalah makna sembuh kalau Allah Ta'ala benci malah. Hmm. Sebab so, nanti kita nak mati, menuju ke Allah nak masuk dalam syurga tak nak masuk neraka kan betul ha begitu baik uh, hmm. itu itu adalah sangat penting okey um, kita dah faham dah juga ada waktu-waktu tu memang Allah uji kita dengan kesakitan untuk memberikan kita kebaikan di akhirat betul nak tingkatkan ha. darjat kita uh, yang tu adalah itu adalah kekuatan yang besar dan Allah, Allah hanya Allah. uji pada mereka yang mampu dan okay. orang yang begini Farah sorry ha? nak potong sikit nak terlupa orang tak yang diuji dengan sakit gini sebenarnya saya nak ucapkan tahniah bersabarlah sebab dia sudah level dia makam dia dengan sebab Nabi pernah kena uji sihir. Hmm. Mm Allahu akbar. Bukan orang yang calang. Bukan calang-calang lah. orang. Hmm. Mm Allahu akbar. Mm -mm. Jadi dia bersabar teruskan sebab ikhtiar dia tu tak disisihkan. Mm -mm. Dia dia merawat diri dia sendiri, dia beramal, dia baik solat sunat, dia mungkin dengan cara dia berpuasa sunat, dia mm -mm. dia berjumpa dengan perawat ni yang syar'i mm -mm. tadi ni jumpa dia keluar belanja tul, minyak semua mm -mm. semua tu Allah akan kira nanti. Amin ya rabbal alamin. Al hmm. Baik, ustaz satu lagi kan ustaz. Ada juga kes di mana macam orang buat tak sembuh, orang buat tak sembuh. Dia kena balik. Yeah. So, maksudnya bukan tak sembuh, sembuh tu kena balik, sembuh. Um, mungkin um, ada yang mengatakan ataupun bila dirawat dikatakan oh, orang tu hantar balik. Yeah. Hantar balik. Tak baik ya. hantar balik. Ya. So ada juga yang saya teringat yang macam dia berkata ah, tak apalah kita hantar balik. ya <laughs> <laughs> hantar orang kita hantar balik. So dalam Allah. konteks begini bagaimana pula ustaz kita okay. hantar balik apa dia hantar tu kita hantar balik pergi sana. Okey. Kerja balas membalas ni kerja Allah. Hmm. Okay. memang uh, salah satu ciri-ciri kalau dipanggil sihir, hmm. mana dia akan berulang maknanya bila kita rawat dia akan top up pada dia makin. Dia top up dan dia akan tambah lagi tambah lagi. So dia maknanya seseorang tu dia kena makin dekat Allah taala. Mhm. Makin dekat Allah taala ni kena beramal. Kemudian a macam nak balah balik tu. Ha. Adalah beberapa amalan. Dan doa. Kita nak minta ya Allah tolonglah saya. Sebab doa orang yang teranaya ini makbul. Betul. Kalaulah penderitaan yang saya alami ni kerana gangguan sihir mm -mm. khianat manusia mm -hmm. tolonglah ya Allah dia bagi dia berhenti mm -hmm. di nak cara dia berhenti tu Allah Ta'ala nak tambahkan riwayat ke tu, tu pulang kerja Allah jangan jangan sebagai spesifik mm -hmm. ya Allah orang yang biar dia mati jatuh atau dia kembung perut dia bagi dia buta mata <laughs> dah tak biar Allah Ta'ala yang buat ha -ha. takut nanti apa nama Am dapat sinang balik ke kita apa risau jadi adalah doa-doa yang tertentu contohnya kita kita membaca mengamalkan surah Zalzalah. Okey. Idza zulzilatil ardu zilzalah sampai habis hmm. sampai ayat yang belakang tu hmm. famayya'mal ya misqal zarratin khairan yarah wamayya'mal ya misqal zarratin syarran yarah. Hmm. Mudah Mudah-mudahan dengan sebab tu Allah Taala membalas semula kepada orang yang berkenaan tu supaya dia berhenti. Tujuannya tu untuk tak berhenti je, Hmm. Ah ha, begitu. Tapi tak boleh misalnya kata kalau dia sihir kita, kita nak sihir dia. Hmm. Apa beza kita dengan dia? betul tak boleh dah dah, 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 dah tak ada beza lah sebab dah habis pun tak buat macam tu ya yeah. so sunahnya buat rawatan sabar dia tetap akan dapat balasan daripada Allah faman ya'mal misqala zarratin khairan yarah waman ya'mal misqala zarratin syarran yarah biar telah buat kerja dia kita buat rawatan kita ikhtiar nanti dia tahulah untung orang yang diuji begitu sebab mm -hmm. nanti kalau dah pahala orang tu dah habis kesilapan dia, dosa-dosa dia, dia akan pindah pada orang yang berkenaan. Allahu Akbar. Ini Allah. mudah-mudahan menjadi motivasi pada orang yang menjadi mangsa. Selain itu, ikhtiarlah jangan sabar. Betul. Kena ikhtiarlah Ustaz. Ikhtiar juga. Ustaz ni banyak betul soalan dan komen. Ni saya baca sahaja sebelum kita istirahat. Ya. Ni Ustaz ada hmm. menarik ni. Ustaz, kat kampung akak ada konon perubatan Islam. Hmm. Tapi berpakaian kuning. Hmm. Uh, dan guna colok mm -mm. tapi yang peliknya setiap hari ada saja yang datang berubat dia orang cakap sembuh ni puan hasah Hashim mm -mm. ha uh, so maksudnya dia pakai baju kuning pakai colok tapi uh, baik baiklah semua dia secara ringkas je ustaz nama gelaran ustaz ke ustazah ke belum menentukan dia betul tak betul okey okey pakaian dia belum menentukan betul tak betul mm -hmm. pakai sungkuk cantik pakai jubah semua kan belum mm. kita tengok amalan dia mm kalau macam itu dah dasar, takkan pakai colok dia. Kau <laughs> kata lah gaharu ke, dia buat menggaharu ke? Adha. Adha. Tak ada. nah? ada? Okey Ustaz, adha. mungkin kan Ustaz boleh cerita sikit. Ya. Apa yang Ustaz Darushifah mm. Darushifa mm. akan mm. lakukan mm -hmm. sekiranya seorang itu uh, dirawati untuk merawat uh, penyakit sihir? Mm -hmm. Supaya kita tahu beza. Kau orang kata, eh tapi gaharu pun orang berboh juga bagi berwangi, berwangi kat rumah kan? Mm -hmm. So taklah salah. So mungkin mm -hmm. dia guna itu bukanlah mm -hmm. uh, salah kita nak tahu dengan jelas ustaz. Sekembalinya kita nanti insyaAllah. Baik, baik, insya-Allah. Selamat kembali kenali sihir. Okey, sekarang ni kita sampaikan satu soalan supaya kita betul-betul cakna kalau kita pergi mendapat rawatan itu adalah rawatan yang sebenar, ayat yang dibacakan ayat yang betul, bukan jampi serapah, proses dia, bahan yang dipergunakan. Ustaz silakan. Ya. Yeah. Uh, kalau di Darusyifa lah dan kebanyakan pusat rawatan Islam dia biasanya dia akan uh, dengar apa masalah apa uh, nama ni pesakit tu mm -hmm. dan dalam bilik yang terang kemudian ada saksi apa semua tu maksudnya kena ada saksi dua kan ustaz kata tadi so ha. kena ada tiga orang tak dalam... boleh seorang tak boleh dua orang mana tak boleh perawat dengan pesakitlah okay. dia mesti ditemani okey sekurang-kurangnya tiga orang mm -hmm. kalau nak masuk empat lima orang takut tempat tu terhad kan mm -hmm. ha. sekarang ni mungkin dah okey sikit selepas covid okay. ha, gitu Okey. So uh, dia akan cerita apa masalah dia kemudian perawat tu akan rukyahlah. Baca yang pertama dia akan baca Al-Fatihah. Uh -huh. Berdasarkan apa simptom dia kata saya sakit kepala. So uh -huh. kita akan baca Al Fatihah, kita akan baca doa sakit kepala. Okey. La yusadda'u na anha yanzifu dan sebagainya lah. <coughs> kemudian uh, kalau macam kata dia ada reaksi kita dah dengan hmm. dengan uh, apa yang gangguan hmm mm -hmm. kita minta dia keluar ayat kursi dan, okay. dan sebagainya ayat ayat tu kursi ayat kursi uh. adalah ayat-ayat yang yang lain contohnya ayat yang pemecah awalam yaral ladzina kafaru okay. anna samawati wal ard kana okay. tarqa fa fataqnahuma uh, al al ayat 30 okay. So, ada banyak ada tiga kursi kita baca so kalau seorang pesakit tu bila kita bacakan rukyah tadi ni mm -hmm. complete dia relax kita tanya dia macam mana rasa tenang relax mm -hmm. so mana tak ada gangguan mm -hmm. kalau dia ada gangguan selepas itu okay kita akan guna bahan kita air mm -hmm. sebab air sebut alquran mm -hmm. wa ja'alna minal ma'ikullasyai'in hayyin afala yu'minun mm -hmm. disebut secara terang mm -hmm. air hujan yang kita boleh guna air zam-zam yang paling baik Kemudian uh, air ni dia ada molekul dia. Mm -mm. Dia ada kristal dia kalau Google itu boleh ada. type nama Masaru Imoto, mm -mm. saya pernah jumpa dia in person. Alhamdulillah. Mm -mm. Dekat negara Brunei Darussalam, uh, bila dari sifat Brunei jemput dia buat seminar. Mm. Jadi sebenarnya air kita ni apa yang kita bacakan ini dia boleh meninggalkan kesan, dia ada memory dalam hmm, tu. Okay. So, air. Kita gunakan bahan utama kita, air. So, dia akan minum, dia akan baca balik rumah dan kita akan bekalkan dia dengan amalan-amalan tertentu. Mm -hmm. Dengan teknik-teknik tertentu. -teknik -teknik so, dia boleh memaintain uh, diri dia sendiri. Okey. So, kalau perlukan bahan, kita akan bagi biasanya. Amalan dia macam mana? Kau lah nanti ada yang bagi macam... Uh, macam tangkal ke lipat-lipat kertas bagi kita. Ke? So kita nak pastikan apa dia yang baca uh, amalan dia. Okey, lepas solat kita akan suruh dia baca Al-Fatihah, mm -hmm. tiga kul, okay. ayat, kursi, mm -hmm. ayat kursi, ayat kursi sembilan waqaf, dia zikir, tahlil kita suruh Sembilan waqaf tu maksudnya diberhentikan uh, di setiap ayat. Ya, yeah, bukan di uh, setiap uh, uh, ayat kursi tu dia ada post, kalau kita uh, tengok Ah. Ha, kita berhenti. Okey. Ha, ada sembilan wakaf. Ada boleh tengok kawasan, dalam Quran. Kawasan berhenti. Tempat berhenti. Okey. Dia punya RNR. Okey. Dan ha, sebelah. Alright. <laughs> so dia kita pekat dengan dia. Ini okay. amalan dan kita ada keluarkan buku. Okey. Untuk dia nak lebih tengok ada zikir-zikir yang maksur yang dia boleh amalkan. Okey. Itu saja. Kemudian okay. dan uh, kalau dia rasa dia nak perlu rawatan uh, susulan dia akan datang balik. Mm -mm. Ha, begitulah. Cuma tadi Farah sebelum kita rehat tadi ada Farah ada sebut Macam kata ada uh, buat bakhur uh, Wangi-wangian Macam kata apa tadi? Uh, pakai bukur uh, Ataupun macam orang pakai Orang, orang lagi kita panggil kemenyan lah uh, Kemenyan ataupun ada satu lagi yang sebut tadi uh, Colok uh, Bukan, bukan. <laughs> Apa dia Ustaz? Uh, ada yang kita ut, orang Melayu Ud oh. uh. uh, Jadi sebenarnya Sekiranya kita faham di masyarakat luar ni pertembungan di antara hak dengan batil ni terlampau nipis. Ya. Yeah. Betul. Jadi kita kena berhati-hati. Macam sekarang ni, untuk makluman tuan-tuan, saya sendiri pernah kena kal dengan scammer. Maknanya mm -hmm. dalam keadaan orang ramai kena kes banyak meningkat mm -hmm. tapi scammer tu masih ada, masih wujud. Ya. Yeah. Betul? Ha, jadi kita kena sentiasa berhati-hati. Kalau misalnya kita pergi ke Dr. Syifa pun, cek balik. Betul ke ini Darus Syifa? Perawat dan kita kita boleh kita boleh semak dia apa tak ada masalah jangan kita terjebak ya. ha, begitu baik kita, kita boleh question balik dengan perawat tu okey tolong buktikan ha okey so sekarang ni hari ni alhamdulillah ustaz memberdayakan penonton ya. dan memberdayakan potensi-potensi mereka yang Uh, me pergi mendapatkan rawatan. Betul. Sebenarnya mereka pun boleh counter check Betul? perawat. Betul. Uh. Okey ustaz, ni satu ni menarik. Uh, Aida Mustafa puan Aida Mustafa tapi bagus. ini adalah luhan emosi tau. Yeah. Tapi emosi yang bertempat. Saya geram dengan kawan-kawan yang kata mm. bila kena sihir Siam, kita mm. kena pergi jumpa tok sami Siam sebab rawatan Islam tak kuat nak lawan. Uh, rasa rasa nak... Um, saya nak sebut ke tapi lebih kurang dimarah lah dia kata sebab apa dia berpegang dan yakin yang kita uh, uh, apa sorry saya macam rasa nak sepak muka bila tengok <laughs> tetap duk pegang dengan keyakinan yang boleh mensyirikkan kita. Allah saya sebut juga Akbar. sebab uh, apa puan Aida mengatakan uh, kebimbangan disyirik, uh, kita syirik. Betul, kesian kat dia. Memang ada yang uh, mentaliti orang yang begini. Uh, hmm. Dia lupa bahawa al-Islam ya Islam itu Islam ya'lu wa la yu'la alai. Mm hmm. Kalau misalnya kata, uh, misalnya kata bermuat siam ke bermuat mana pun yang buat syirik ni, jin ni, mm -hmm. sebab Tuhan dia adalah Allah. Mm -hmm. Yang menciptakan tu Allah kalau Allah tak izin tak yadi. Ya. Yeah. Tak berlaku. Jadi kenapa kita jumpa dengan perantaraan? Kenapa kita tak jumpa minta dengan Allah direct doa? Mm -hmm. Dan Quran ada banyak Kita boleh baca sendiri Mungkin dengan bimbingan Orang-orang yang faham Orang yang ada ilmu Sikit sebanyak uh -huh. Untuk kita buat sendiri uh -huh. Tapi penting keyakinan uh -huh. Betul? Keyakinan tu nombor satu uh -huh. Saya ada pernah orang tanya Farah uh -huh. Dia kata Ustaz saya sudah kena ganggu uh -huh. Ustaz bagi ayat perindian sendiri yang yang, yang yang power punya Saya uh -huh. kata baca tiga kul uh -huh. Baca tiga kul Itu dah biasa uh -huh. Semua orang dapat Dia Dah tahu dah Yang lain yang lain. Ustaz tak bagi orang lain Ustaz bagi saya je Hmm. Jadi saya nak jawab macam mana ni? Saya kata begini. Puan, puan tahu tak tiga cool ni dapat kat mana? Hmm. Dia bukan dapat kat Sogo tahu. <laughs> dia bukan dapat kat Gunung Everest. Hmm. Bukan Gunung Kinabalu, dia daripada Luh Mahfuz. Hmm. -mm. Bezanya kita yakin dengan tidak aja. Betul. Kalau kita hmm. yakin dengan benda tu benda tak ada pun kita boleh buat. Hmm -mm. Sebab ada orang belajar yang teknik tu. Contohnya banyaklah kawan, -kawan kita dia dengan Uh, kuasa keyakinan dia. Mm -mm. Dia jadi walaupun benda itu tak betul. Mm. Tambah Allah. lagi kita berada di tempat yang betul, Quran mm -mm. yang betul. Mm -mm. Oh, ni mukjizat ni. Mm -mm. Kenapa mm -mm. kita tak yakin? Betul. Something wrong. Kadang-kadang Farah, mm -mm. orang lebih takut dengan jin, mm -mm. daripada tak... takut pada Allah. Ah, ha, dia lupa <laughs> yang dia, dia lupa untuk takut kepada yang menciptakan jin tu. Ya. Yeah. Something wrong somehow. Betul ustaz, saya hmm. sangat setuju masya-Allah. Hmm dan um, itu adalah satu uh, komen ataupun fa, uh, apa Ferasa yang ustaz berikan yang memberi tamparan pada kita kadang-kadang wow. kita ni takut tak nak pergi toilet tengah-tengah malam <laughs> ke tengok cerita hantu kan yeah. uh, sebab kita takut hantu tapi kita tak ...tak takut pula Tuhan yang menciptakan betul, makhluk betul, halus ni kan. Masya Allah. Okay, Ustaz, satu lagi soalan yang saya rasa kita kena address, kita kena jawab. Sila, sila. Iaitu daripada Puan Hashida Umi Hussein. Hmm. Saya pernah hubungi seorang ustazah hmm. tapi dia siap beritahu buat rawatan jarak jauh... Hmm. ...dan mengenakan dengan caj hampir RM500 hmm. seorang memang wujud ke rawatan jarak jauh? Hmm, jawab Rawatan jarak jauh ada. Dalam Islam doa sahaja. So doa tu tak perlu kat modal, tak payahlah bagi modal. Tak payahlah bagi duit. Rawatan <laughs> jarak jauh kita solat solat hajat. Ya. Yeah. Solat hajat. So Tahju. dia memang ada hadis Nabi SAW Salam. Salam. Apabila seseorang mendoakan saudaranya Dia tak mm. ta ke kat mana-mana, mm -mm. kat Amerika ke, kat Jordan ke, mana ke, dekat Sabah Sarawak ke mana ke, dalam keadaan terutama kalau uh, saudara tu tak tahu dia, dia tu sedang didoakan, itulah doa yang paling makbul ya yeah, betul yang tak dimaklumkan kepada ha. sahabat dia solat uh, ataupun rawatan jarak jauh kita doa kita solat hajat tetapi kalau misalnya kata dia ada something wrong tu takut di jarak jauh siapa yang rawat tu uh, tak apa duduk kat sana nanti saya hantar orang pergi sana pula <laughs> Dia hantar siapa dia punya uh, adalah tu kadang hmm. dia ke siapa ke uh, hmm tak payah jangan masuk I saya pun pelik kenapa masih ada orang lagi yang basuh besar, besar tu 500 tu. Ya, yeah, uh, setiap seorang. Ayam boleh banyak kilo tu. <laughs> Betul. <laughs> Ayam tengah mogok ni. Masya Allah. Allah. Okey, Ustaz. Satu lagi soalan. Eh. Ya. Ya. Dalam pengalaman sepanjang Ustaz Merawat, pernah tak berlaku kes di mana uh, perawat tu mendapat tempias? <laughs> ha, dia pula kena. Allahu Akbar. Uh, ya, dia nak rawat orang kan? Ha. Uh, saya nak, nak, apa, nak, sikit, nak cerita uh, pengalaman sikit kadang-kadang bila pesakit datang kan dia dia cakap dulu. Ustaz saya minta maaf ustaz. Kenapa? Dia kata saya dah jumpa ramai perawat. Uh, dia kata bila bila uh, saya dapat rawatan orang tu, uh, saya tetap sakit dan orang tu ada yang meninggal ada dia orang tu pun sakit. Mm hmm. Ada kawan saya ni yang tunjuk bagi jumpa dengan ustaz ni, dia sakit ustaz. Mm -hmm. So benda begitu boleh berlaku kan? Allah Taala boleh buat macam-macam lagi. Mm hmm. Tapi kita tak usah pelik di kalangan sahabat pun pernah kena. Mm -mm. Itu adalah risiko seorang perawat. Iyalah macam doktor kena covid. Betul, cantik Aa, sangat so contoh tu. So mungkin begitulah. Ha, so kita buat protection macam-macam, mm -hmm. buat doa tapi bila Allah Ta'ala nak buat, nak berlaku. Mm -hmm. Allah Taala pun suka lah. Sebab dia Allah kan. Mm -hmm. ha, gitu. Tapi kita buat apa yang kita patut buat, kita buat protection, kita buat Uh, apa nama tu amalan-amalan yang tentu untuk mm -hmm. pembenting diri dan sebagainya mm -hmm. tapi kalau nak kena juga itu kita tak boleh nak elak ha, mm. gitu okey mm. so itu adalah satu jawapan yang um, yang orang kata memang um, mensahihkan <laughs> perkara ini yeah, yeah. memang boleh berlaku boleh berlaku okey um, tadi ustaz kata mereka yang kena sihir ni selalunya simptomnya penyakit berulang-ulang mm -hmm. jadi kalau berulang-ulang macam mana tu Okey. Doa yang kita buat dah di... bertahun-tahun. Ya yeah, betul. Di doa di dari ni pun kita ada doa, ada dipanggil ada depa yang kat peringkat doa dia Ketua, macam kita kita buat baca yasin. Mm -hmm. Baca yasin ni pun ada beberapa kaedah dia. Kita berhenti dekat mm -hmm. maknanya bila kali pertama tu uh, amalan kita tu kita buat uh, yang yang biasa. Mm -hmm. Lepas tu kita akan buat lebih detail lagi. Mm -hmm. Kemudian mungkin kumpulkan kita ramai-ramai orang. Kadang-kadang mm -hmm. Farah doa kita ni bukan doa kita yang makbul kadang-kadang kita mm. mungkin perlu panggil anak-anak mm. uh, apa nama tu anak-anak kecil kita minta dia doa sekali contohnya anak-anak mm. tahfiz mm. contohnya orang yang paling tua dekat situ mm. orang yang sakit dalam tu jadi mm. mungkin uh, kita kena uh, biasanya perawat akan akan tahu lah okey dia ni dah dah banyak kali dah datang buat rawatan mm. so kita akan surekan dia buat begini buat begini buat begini mm. adalah step-step tertentu dan sehingga ada juga yang kita syorkan ginilah mm -hmm. kita tahu bumi yang paling hebat bumi yang paling baik bumi yang paling berkat adalah Mekah Madinah. Mm -hmm. Kalau ada modal, ada duit mm -hmm. sendiri, sila pergi dekat buat umrah, doa dekat sana. Mm -hmm. Mana tahu di sana tempat yang makbul mm -hmm. dia doa tapi jangan cakap gini kena bawa perawat, tak payahlah. Ha? <laughs> <laughs> ada, buat, ada, buat ada kes lak? macam tu. Mungkin ada skema juga <laughs> tu. Uh, uh, sebab dia yang tahu cara dia uh, tak uh, pergi sendiri buat. Kalau okay. ada ada pergi umrah pun saya memang setiap bulan pergi umrah ustaz. Ah uh, pergi. Ada okay. orang yang begitu. Pergi doa uh, kat sana. Okey, insyaAllah uh, allah uh, gitu. Ustaz, saya ada satu sahabat yang um, sabarnya ceritakan, saya kata ialah sihir tu nak dihantar ke ayah dia mm -mm. tapi kini kepada dia mm -mm. dan memang dia sendiri kata dia nampak segala benda yang berlaku tapi apabila dia mula uh, belajar kelas agama bertadabur, bukan mm -mm. bimrawat pun mm -mm. Bertadabur, dia faham mm -mm. al-Quran dia, dia mula menjaga solat mm -mm. dan sebagainya hilang benda tu hilang sedikit konklusi tentang hubungan kita dengan Allah juga jadi pelindung kita uh, dalam gangguan uh, sihir Betul. Sebenarnya jawapan soal, jawapan tu ada dalam soalan uh, Farah dah tu. Betullah. Dan itu pun saya rasa nak nak di nak dipertekankan kepada masyarakat dampinglah dekatkanlah diri dengan Allah taala dengan cara uh, jaga hubungan kita dengan Allah, solat kita, baca Quran. Kalau awal-awal pagi tu mm -hmm. kita check tengok. Kita buka WhatsApp dulu ke ataupun kita buka Quran dulu? Bacalah Quran tu dulu. Betul. dulu. Sebab kita nak nak orang kata istilah dia menjaga hati Allah taala tu. Mm -hmm. Kita solat subuh di awal waktu, mm -hmm. jangan tunggu subuh gajah, subuh dinosor <laughs> yeah. Tapi nak minta dengan Allah taala. Ha -ha. So biasanya lazimlah bila kita dekat, so bila bila kita ada musibah Allah taala akan lebih lebih perhatikan lah. kita. Ah ha, lebih kita. Ah begitulah. Ustaz, saya, saya, kita sudah ke, ke sudutkan masa tapi saya tanya satu soalan yang ringkas saja. <laughs> ya. Assalamualaikum Ustaz, Assalamualaikum. ini Puan Mawar Putih. Maaf saya ingin bertanya, jika kita selalu nampak kelibat lembaga hmm. hitam, hmm. adakah itu juga adalah sihir? Mohon pencerahan. Tak, soalan terakhir. Uh, tak sepertinya sihir, kadang-kadang bila kita nampak kelibat tu, uh, kelibat tu maknanya frekuensi mata kita tu telah diganggu. Okey. Mana bila orang sudah nampak, sebab Al-Quran kata, Innahu yarakum, gua وقبيلهم من حيث لا yang nama jin ni mereka nampak kita hmm. tapi Di kita tak nampak dia kita tak tahu. Ha, dia tengok kita hmm. ha, macam lagu pula hmm -mm. dan uh, yang itu kita kena ikhtiyarlah tutup ambil baca surah yasin sampai wajah okay. al alna min baini aidihim kita tutup, tutup, tutup pandangan tu okay. dan bila kita ada tanda-tanda begitu ada ke barangkali yang nak hmm. kena ganggu ataupun hmm. gangguan hmm -hmm. so kita tambahkanlah uh, amalan Kuatkan lagi Kalau dulu kita buat sekali Buat tiga kali hmm. Dulu buat tiga kali Buat lima kali hmm. Buat tujuh kali Ha hmm. gitu Baik Sentiasa ada wudu Dan sebagainya Baik Itulah Masya Allah, jazakallah khairan kathiran. Ustaz, iya. banyak lagi yang tanya ni, tapi saya rasa tak termampu nak saya uh, pick up ba, ba, ba. semua soalan. Yeah. Tapi apapun uh, Ustaz, insya Allah kita akan ada lagi topik-topik susulan. Jazakallah khairan kathiran. Pastikan iya. para penonton untuk kita mendapatkan bantuan daripada ahli dia dan daripada mereka yang betul-betul mengamalkan uh, rawatan Islam mengikut Al-Quran dan Sunnah dan bukannya scammer hmm. ataupun sexual predator. Yeah. Baik, para penonton kita rehat seketika. InsyaAllah kita akan kembali selepas ini.